good morning guys. Kita sekarang nak cari tempat breakfast. Cari tempat breakfast, geng. Kita dekat area Bukit Bintang sekarang. Nak cari tempat breakfast yang best ni. Beli ni roti ni dulu. How much one? How much? 150. What is the inside there? Vegetables. In 152. Or buy samosa. Samosa is it? Yeah, samosa. Okay, yeah. Samosa. Okay. 153. Sikit setengah lagi. What is this? Manis. Manis one? Yeah. Samosa ni. Ni isi dia. Oh. Apa yang baru? Kentang. Kita masih cari tempat breakfast sekarang. Okay, Bintang. Kita nak makan roti ke, roti canai ke, apa diri. Okay geng, kita masih dekat KL. Hari kedua kita di KL. Samosa the best one. Thank you. Okay geng, lepas ni kita nak tengok makan apa. Saya demam sikit. Tak sihat. Nak makan roti canai ke apa? Jom, kita nak try roti canai kat sini. Nak try lah, jom. Samosa dah settle. Ada roti canai? Tak ada? Tak ada. Oh, ha? Tak ada. Oh, ini. Dia punya nasi ke? Thank you. Dia cari roti canai. Roti mana? 1, 2, 3, 4. Tengsel. Tak tahu pergi mana ni. Sekejap. Itu makan apa kan? Cari tempat makan, geng. Alright, let's go. Saya kat belakang jalan Aloh ni. Kat belakang jalan Aloh. Saya kahwin hari-hari. Oh. Mungkin nanti kita akan makan kat sini. Tengok tempat breakfast dulu. Ni heavy kan? Dia makan benda-benda heavy ni. Okay, jom. Kita masih cari tempat makan. Aduh. Itu tadi tempat makanan Arab. Makanan Arab. Makanan Arab aku tak reti nak makan, geng. Kat sebelah situ apa? Restoran Kalapata. Kalapata tutup. Ni apa ni? Banyak yang belum buka pagi ini. Ryan dulu. Hello. Hello. Hello, so non halal. Sorry, tak halal. Tak lagi non halal. Non halal. Dia tengok sebelah sini.
Yes. Apa roti ada? Ada. Roti apa? Pisang ada, roti sardin ada. Roti telur. Roti telur berapa? Satu macam. Mana makan sini? Boleh. Sini pun ada. Ah, saya duduk sini. Ada. Hai, teh tarik panas. Teh tarik panas. Ah, teh panas. Tunggu ni. Kita makan roti yang mi pun ada. Ada mi. Ya, semua ada. Semua ada. Ini yang kita nak makan roti telur. Kuah apa dah? Kuah kambing ada? Ada. Yang ada ikan. Kuah kambing isi eh? Ada kambing isi. Ini kambing eh? Kambing. Okey, kuah kambing isi. Kambing ah. Okey. Roti telur. Roti telur sama kambing satu. Yes. Makan breakfast. Okey, so setelah kita nak makan roti telur dengan apa tu kuah kambing. Kuah kambing sekali. Tadi saya beli ni, geng. Samosa. Yang ni best. Yang best. Samosa nanti. Okey, nanti tengah hari kita akan ada makan dekat apa nama tu nasi kahwin hari-hari dekat sana tadi, ataupun kita pergi ke sebelah sini. Kat sini tak jauh dari sini ada satu namanya nasi kahwin hari-hari. Teh tarik. Teh tarik. Ya, teh tarik bos. Ada telur, geng. Batuk. Okay, makan telur. Telur dulu. Okay, selamat breakfast semua. Happy breakfast sama dengan ADB. Saya sekarang masih dekat KL. Semal baru balik daripada Melaka. Ada kerja sikit. Buat telur, geng. Telur rebus. Kita buka telur dulu. Ni, ada 3 biji. Buka telur. Kita tunggu roti telur kita. Dan ya. Dia tarik. Terima kasih. Okey kak? Ya. Yeah. Okay, bye. Awak dari mana? Saya dari Kuching, Sarawak. Kuching orang Sarawak. Orang Sarawak. Ya. Pernah pergi Sarawak? Ya lah. Saya ke sana. Oh iya ke? Orang Sarawak? Kuching. Orang Kuching? Kuching kat sini? Ya. Yeah, orang Kuching. Dan last. Jumpa geng. Breakfast. Okay. Santai kita. Santai, geng. Makan dulu. Kita tunggu kita punya tu. Minum dulu, geng. Ada saya punya GoPro ni dah ada handling. So senang sikit. Bawa kain ya. Hari ni beli. Kat sini banyak kedai mama. Kedai mama memang banyak lah. Kau orang tahulah kalau ke KL susah betul buka telur ni, geng. Dia beli barulah. Susah betul buka telur ni. Okay. Alright, telur. Dia simpan sikit ni. Kicap. Breakfast dulu. Sebab saya kurang sihat, nak makan ubat. So breakfast dulu. Tengok area ni. Saya bawa kau tengok area ni. Ni. Nanti kat bawah sana ada buka, tak silap aku, nasi kahwin hari-hari. Ni kari kambing eh? Ha. Kari kambing sama isi. Okey. Steady lah. Okey, kita punya roti sudah siap. Kita nak syuru dulu.
makan dulu sebelum kita nak makan ubat. Ah, kambing. Steady. Roti sudah sampai. Yes. Kita makan roti dengan kari kambing. Ah, kari kambing ni. Right, jom layan geng. Layan dulu. Kepada peminat roti canai ni, kita kena banjirkan dia. Banjirkan. Baru syok geng, baru syok, nampak sikit. Eja sikit. Saya order roti telur tadi dekat Jalan Bukit Bintang. Dah aja lah. Jadi saya tinggal kat area Jalan Alu tadi. Kita makan kat Bukit Bintang ni. First bite. Wow. Sedap. Kambing ni sedap. Kita kena breakfast dulu. Nanti baru kita makan. Kambing dia okey. Lembut. Wow. Kalau korang ada suggest, komen kat sana geng, komen kat sana. Kita nak pergi mana makan dekat KL ni. Cuba korang komen, ada tak tempat best-best dekat KL? Damansara, Putrajaya, Putrajaya. Mana tempat yang best-best KL? Beritahu saya geng, komen. Makan geng, soru. Saya nak cari roti canai sarang burung. Tak tahu kat mana. Sekejap geng. Wah, pagi perkenal roti canai. Mantap. Ni. Kuah kambing geng. Ni dia kambing sekali. Kuah kambing. Makan tu. Sila-sila kita makan roti canai. Nanti baru kita makan nasi. Roti canai, kari kambing, daging. Daging, kambing. Dah makan tak? Wow. Kami. Macam no food. Tak mau. No food. No good. Nanti.
Sekejap. Masih kuah. Masih kuah lagi. Geng, settle kita. Kambing habis, roti habis. Ni jalan apa ni? Bukan bintang ah. Jalan mana jalan ni? Perni. Perni. Jalan Perni. Ya. Ni orang kat sini banyak yang makan. Yang ni tepi jalan je, tepi parking je geng. Oh. Santai makan sini. Maybank opposite. Maybank. Seberang Maybank. Bukan sebelah. Opposite. Sebelah. Oh, opposite. Opposite Maybank ni. Sebelah HSBC. Sudah. Breakfast. Okay, geng. Thank you for watching. Jangan lupa subscribe, like, comment and share Akadia Vlog. Kita minum dulu. Good morning daripada Kuala Lumpur. See you guys. Okay, guys. Kedai ni 24 jam. Ha, 24 jam, bah. Ya. Hui, datang sini. Sampai malam. Kalau aku tahu malam. Mora. Malam. Pujuk dandalan dekat Mora ini kedai juga. Kalau tahu aku datang sini. Sini ada mie. Ya. Mie semua ada lagi. Ni roti canai ni. Pisang pun ada. Ini hotel lah. Ini hotel Bedai Kambang. Ini nearby. Oh, jurnal. Ini famous punya jurnal. Lain kali saya stay sini lah. Famous punya. Lagi dekat kan jalan? Ya. Oh, boleh. Jurnal, ya. Jurnal hotel. Geng, kalau kau nak dekat-dekat tempat nearby makan dekat sini. Sama kedai mama. Buka dah. Bintang. Ni banyak tengok. Murah. Banyak murah. Sini 24 jam, geng. Oh, okay, Mak. Thank you so much. Okay, thank you. Nanti kita jumpa. Ya. Nanti kita datang. Sarawak. Sabah selalu mari. Mesti. Thank you, Mak. Okay. Alright, guys. Kita balik dulu. Bye. Bye.